Okay, so untuk perlombaan di Espanya, ini antara track favorite saya. Kedudukan sekarang ini Lando dengan Russell, Merck sangat-sangat strong. Kita dah cuba buat yang terbaik, minimum mistake lah dekat quali tadi, tapi ada mistake sikit-sikit. And we fail to put ourselves in first, second or third row. Kita cuma berada di P8, but somehow Pierre Gasly berada di belakang kita. I don't know why. Tapi setakat ni kalau siapa yang ketinggalan kita punya musim ni, Pierre Gasly sebenarnya mendahului driver championship. So something is happening. Mungkin ada team lain yang performance dia increase. Dan berita yang paling pelik kita dapat, yang kita boleh bawa untuk season ni, adalah kereta kita sekarang ni adalah the second best car on the grid. So benda tu sangat pelik bagi saya. Nak nangis. Jom lah. Bodoh leklek. Nasib baik kau awal-awal lagi. Kalau dah lambat-lambat ni, kita memang akan DNF. Dah banyak sangat rotation. Wah, kejut aku. Sorry. Oh, kau nampak perangai dia. Ah, hidup kau senang lah. Leclerc, kau himpit orang, lepas tu orang tu tak langgar kau. Aku himpit kau, kau langgar aku. Yang jangan langgar lah bang. Saya dah bagi line kat dalam. Sekarang kereta kita nombor 2. Gaduhlah korang dua. Apa Leclerc dengan rasa nak buat sebenarnya? Ambil kau double overtake. What was that, bro? This guy is crazy, man. Now that is Brodua. Itu ada shock kita bawa kita. Oh, tak ambil. Ambil rumput. Okay, sekarang kita kena burn kita ERS sikit untuk kejar Reko kat depan ni. Siapa Merck yang jauh kat depan tu? Oh, Lando lagi. Ah, bang, kereta tahap berapa? Nombor 2 dari atas. F1 24 ni F1 23, bang. F1 24 tak keluar lagi.
keep an eye on that gap ahead, please? 3.2 seconds. Okay to use your overtake button. Sakit lah, diorang kat depan tu ada DRS, susah nak kejar. Itu cuma ada ERS je. Diorang ada ERS. Tapi kita mengharapkan diorang kat depan tu bergaduh, so kita boleh dapat kejar diorang sikit. What is happening? Pro 2 is suddenly in front, fighting with the big boys. Rasa macam Haas lah season ketiga perform. Pas dulu kan season ketiga dia yang dia laju tu. Teammate status tak nak. Saya nak fokus dengan saya je. Are we gaining against Piastri? 3.4 eh. Wapak laju Piastri ni. Boleh tukar teammate dia tu AJ? Belum lagi. Sekejap dulu. Kita dapat lajukan kita punya progress ni pun sebab kita ambil Casper Ackerman. Sebab Casper Ackerman bagi kita banyak resource point. Kalau nak bandingkan dengan Liam Lawson yang cuma bagi kita around 200 points, Casper Ackerman boleh bagi kita around 600 to 700 resource point. Jauh beza, mate. So selagi kereta kita bukan kereta yang betul-betul tip-top, saya teammate belum lagi kot. But Casper is doing his job well. Jangan. Oh, sikit je nak track limit. Tak apa bang, size on soft, so no worries. Hopefully macam tu lah. Kau nak buat apa kat luar tu rasa? Oh, jangan. Kimpit dia. Oh. Ada hati nak side by side situ. Tak, aku dah hilang 4 times lah daripada PS3. Kau ni rasa follow je lah belakang aku. Makan DRS. Gebuk nak fight-fight. Fokus kereta dulu lah. Fokus kereta dulu. Kalau nak tukar driver pun, maybe driver yang boleh bagi experience tinggi. Macam Casper, dia punya experience 90. Oh, so kalau ada teammate yang boleh bagi experience 90 dan boleh perform lebih bagus daripada Casper, maybe lah akan tukar. Tapi kalau tak ada, dalam experience 90 dan harga lebih kurang macam Casper, aku tak tukar kot.
Track mana ni? Ini Spain. Dia nak sangat duduk depan kan? Aku duduk depan. Kau rasakan macam mana aku ada ERS dan DRS. Aku terlepas pit stop. Wah, tak perasan ke dia suruh pit stop tadi? Oh man. Dia ada suruh masuk pit dah tadi. Damn. Tak perasan dia ada beritahu. So Piastri undercut. Okay, so the gap to the car ahead, 5.3 seconds. Kalau kita ke belakang Russell pun janganlah jauh sangat. Oi, Sainz stay out lagi ya. Gila-gila Sainz. Casper in the pits. Oh yelah, sepatutnya kita keluar lagi awal kan. Okay, tak ada masalah tayar masuk lambat. Time to push. Sibuklah Ocon. Depan belakang Alpina. Come on, give me that DRS. No. Come on, give me that extra pace. Give me that extra pace. Jauh lah, aku rasa 3 second. I 1 second, mate. Enam lap cukup ke tak nak kejar?
3.3, what happened? Come on. Gaduh lagi, gaduh lagi, gaduh lagi. Ah, kita hilang pace sikit kat soul. Kalau sense medium. Tapi kita dekat final turn tadi buat mistake. Ah, gaduh lagi, gaduh lagi kat depan tu. Nampak lah dia orang tengah gaduh kat depan tu. You guys both are dead. Tenang, tenang. Jangan excited sangat. Kita punya cornering dah start merapu ni. Nanti ajar setting breaking. Setting breaking eh? What do you mean by setting breaking? Tiga lap sempat ke? Aku rasa tak sempat lah Van. Nak push tu boleh. Tapi aku memerlukan dia orang untuk garden lagi banyak. Okay, gap ahead is 2.8 seconds. Minyak cukup, minyak cukup. Man, gaduhlah, ha, macam tu. Piastri slowing down. Full race update. Full race update. Okay, you've got P5. Okay, Sainz is ahead of you. Our gap to the car in front is 2.3 seconds. They're on fresh mediums. Gasly behind. Okay, push, push. Gap to the car behind. 2.3 seconds. Okay, they're on old softs. Okay, so gap to the leader is 8.1 seconds. Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound. Come on, just three laps to go. Three laps. Boleh push lagi ni. Do something. Bapak kemut dah aku race ni. Come on, straight line pun aku tak boleh kejar tu. Okay, gaps of the car
ada steer kat situ ni. Tak boleh lah, kita stay P5. Betul lah. Oh, PS3. Kita boleh potong PS3. PS3 keras lah slow down ni. Man. No, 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 no. The TA bodoh. What the fuck? What was that, the TA bro? Okay, pick up rubber and bring it home. Bodoh lah dia TA bodoh. Kita buat macam biasa je corner tu. Macam lap-lap yang sebelum tu. Tapi sebab kita tak pernah ada dia TA kat situ, so kita tak, saya tak, tak boleh nak adapt lah dengan dia TA tu tadi. Takpelah, poin pertama dan kita dapat the fastest lap. Tak susah ke main pakai controller? Setakat ni okey, senang. Practice lah. Yang penting practice. Kalau tengok standing, kita nombor 14. 2 points sebab kita ada fastest lap.